Ada ke makanan ready to eat sedap di depan camping ni? Ada kuah tom yum dalam mangkuk putih. Tuangkan air masak secukupnya. Letak apa-apa air dekat atas pek pemanas ni. Lepas tu letak mangkuk putih ni. Dan tunggu. Eh, dah siap ni, nampak sangat menyelerakan. Ini namanya mi tom yum. Macam tumis dekat dapur sendiri. Ayam cheese ramen berapi. Memanglah ada sos pedas je kan. Tak serbuk cheese pula. Cuba nasi ayam lada hitam. Nasi ni senang nak masak sebab dia dah bagi sukatan air. Macam biasa kita tunggu dia masak. 15 minit je nasi dah bersiap lah. Nampak macam nasi betul kan. Bau lauk dia je pun dah sedap. Ayam dia lembut sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Pokok asum. Semua Ejah makan tadi daripada Quick Bowl. Ejah yang suka ramen ni. Kalau korang nak travel ke camping ke, korang kena bawa ni.